Oke, kita masih menerima eh. Partisipan-partisipan. Semalam hampir, bukan hampir lah, orang penuh pun ada yang tak boleh masuk kan semalam kan. So, hari ini hopefully perkara yang sama berlaku lah. Okey, so untuk pada hari ini, kita akan bersama, oh hari ini line dia kurang sikit kot. Okey, kita akan bersama dengan Cikgu Asniza untuk pada saya ulang lagi sekali ya berkenaan itu dengan Cikgu Asniza. Cikgu Asniza, Puan Asniza binti Arsyad merupakan guru di MRSM Tunku Alfa Baba itu ataupun dikenali MRSM Jasing dan juga merupakan Apple Teacher. Okey. Dan juga Cik Puan Nur Azura binti Muhammad Noor merupakan guru matematik di MRSM Pekalan Hulu dan juga merupakan Apple Teacher. Dan sayalah pada hari ini merupakan moderator Muhammad Nasrullah Nawawi bin Cik Ismail merupakan ketua jabatan di Sungai Besar dan merupakan Apple Teacher dan juga Apple Distinguished School Distinguished Educator. Okey. Alright. So tanpa melengahkan masa lagi, saya rasa saya akan serahkan this session pada Puan Sniza dulu. Okey, dipersilakan. Okey, terima kasih Cik Gawi. So, saya akan share pages jadi untuk pages bagi yang belum pernah pages tu di Apple Apps, pages kita adalah yang berkotak oren ada gambar pensel ni. So ini pages, so, bila kita buka pages. Okay, so di luar tu akan ada slide, okay, ataupun task yang akan kita buat. Sama seperti keynotes, bila kita on je keynotes atau pages, dia akan keluar yang inilah. So untuk kita create new pages, kita akan pergi kepada plus. Okay, so di sini kita boleh pilih template kita. So ada beberapa template, recent, basic, reports, okay, books. Jadi hari ini kita akan pilih, cikgu-cikgu boleh pilih satu template books. Eh? Books yang landscape. So cikgu boleh pilih mana-manalah yang template yang ada di sini. Okay, so untuk yang kami dah sediakan adalah menggunakan yang basic lah. Gambar ocean views tu. Okay, so cikgu-cikgu boleh start pilih template books or landscape. Okay, dan kita boleh pilih yang basic. Okay, so semua dah pilih books kan. Kenapa kita pilih books? So at the end sesi nanti kita akan lihat apa kelebihan kita akan lihat apa kelebihan books di akhir sesi untuk template books. Okay. So bila kita dah pilih template books tadi, okay, so dia akan keluar gini ya cikgu. So di sini cikgu boleh insertkan lah tajuk, okay, apa-apa nota yang cikgu boleh nak, cikgu type in. So di sini ada gambar ni, cikgu boleh insert apa-apa gambar, ada tanda plus di situ. So cikgu boleh tekan saja plus dan ambil gambar daripada mana-mana recent
foto cikgu. Okay, so dia dah sediakan a few slide di sebelah kiri. Sama juga seperti keynote, cikgu boleh tambah slide sekiranya cikgu nak tambah slide sama ada kosong atau seperti template yang dah disediakan. Okay, so kita teruskan dengan template hari ini. So ini adalah pages yang telah disediakan untuk sesi kita hari ini. Okay, di mana tajuk kita hari ini additional maths. Okay, dan dalam pages ni slide kita adalah task ataupun sebagai revision kepada pelajar. Okay, so task yang diberikan di sini melibatkan volumes of revolution, integration dan ada soalan logarithm. Dan akhir sekali kita akan share home-based learning yang telah diberikan semalam hasil dari pelajar yang menjawab home-based learning semalam. Okay. So tadi kalau kita lihat template asal, gambar ocean sekarang telah digantikan dengan lukisan. So nak create lukisan ni, okay, dan animate ni. Okay, nanti akan ditunjukkan dan mungkin kita boleh bina sama. Okay. So dalam pages juga kita boleh run dia punya animation ya. So ini task yang diberikan. Jadi soalan di type di sini. So soalan ni, semasa kita menaik soalan ni mungkin akan melibatkan a few symbol mathematics. So itu kita akan lihat bersama kemudian. Okay, gambar raja, okay, juga boleh dilukis di sini menggunakan okay, ikon yang ada di atas ni sama seperti pages. So, kalau kita lihat arahan atas ni sama seperti pages. Keynotes kita semalam. Jadi kita boleh insert objek, picture dan okay, table, right, chart kita, objek dan juga foto atau picture. So di sinilah kalau cikgu nak insert equation, nanti cikgu boleh plus pada equation yang last. Okay. Kemudian kita juga boleh pilih, kita boleh juga boleh insert di sini video dalam pages kita. So ini adalah video penyelesaian. Okay. Kita tengok. Tapi suara tak dengar kan? Ha, suara tak ada as. Sebab webcam tak ada. Sorry. Jadi maknanya cikgu tak boleh dengar suara penerangan di sinilah. Maybe so di sini adalah boleh bagi macam semalam kot, bagi go through contoh dah dekat apa? Maplet dengan ATC punya Telegram nanti. Okay, boleh. Boleh share. So dalam dalam ni penyelesaian ni saya terus ceritalah ya, macam mana nak bina. So penyelesaian ni saya create di Keynotes. Okay, so bila kita create penyelesaian kita di Keynotes, kita insert picture dan kita run dia punya play selepas kita dah buat animation semua. So saya terus screenshot. Bila screenshot tu saya screenshot pada presentation lah. Kemudian saya terus bersuara dan menerangkan bergantung kepada animation yang setelah saya jalankan. Okay. So penerangan diberikan berdasarkan presentation sebagaimana kita buat di kelas lah. Cuma sekarang kita buat secara screen recording. Okay. Kemudian cikgu dah screen record tu, dia akan jadi video. So video tu kita boleh insert di sini. Maybe cikgu okay, Az boleh tunjuk sedikit kot macam mana from the keynote tu kita nak convert menjadi movie dan okay, insertkan dalam ni. Ha. Sekarang eh? Ke nanti? So okay, cikgu Az nak go through dulu. Go through dulu lah, tak apa. Alright. Okay, ini pun sama. Sekejap lagi saya akan tunjuk dan mungkin kita boleh sama-sama buat atas keynote yang mana-mana cikgu dah ada dan cikgu boleh terus insert pada pages yang cikgu dah buka tu ya. Teams yang cikgu dah pilih. Alright.
Ini pun sama penyelesaian daripada soalan HOTS at Maths kita. Okey, di sini sama soalan kita type pada pages. Okey, selain daripada kita boleh insert gambar, insert video, kita juga boleh tulis ya dalam di pages. So kalau menggunakan pensel, bila kita klik saja surface iPad kita dengan pensel atau pensel kita, so dia akan keluarlah. So kita ada dua pilihan sini, smart annotation dengan drawing. So drawing, melukislah. Okay, manakala smart annotation ni juga menulis. Tapi apa beza smart annotation dengan drawing? So untuk muka surat ini, untuk slide yang ini, saya menggunakan smart annotation. So saya menulis menggunakan smart annotation. Okay, kita boleh pilih ketebalan pen kita. Kemudian kita boleh tulis penyelesaian di sini. Alright. So bila kita dah selesai tulis, kita lihat untuk smart annotation, bagusnya smart annotation ni dia fix ya. So kalau kita gerakkan, dia akan bergerak sekali. Jadi andai kata pelajar cikgu memberi jawapan di pages dan cikgu nak mark atau tanda penyelesaian dia, cikgu boleh guna smart annotation. Jadi apa yang cikgu betulkan di kerja dia tu tak akan berubah lah tempat. Dia akan bergerak sekali dengan apa yang dipresentkan oleh pelajar. Okay. So untuk slide yang ini, kalau kita lihat, saya menggunakan penulisan di slide ini menggunakan drawing. So bila drawing, saya tulislah. So drawing ni nak lukis boleh, nak menulis boleh. Okay. So kalau cikgu lihat, dia dah, saya dah setkan, dah separatekan untuk setiap baris. Jadi untuk drawing, specialnya drawing, kalau cikgu klik pada kotak itu, dia akan tulis play drawing. So, kita boleh animate juga. So dia akan keluar penulisan untuk playkan dia. Okay. So, so saya rasa nanti drawing cikgu Awi akan share cara untuk drawing. Alright. So yang ini saya tunjuk sahaja sekali lalu student report on home-based learning yang diberikan semalam sebelum kita tengok kelas kita. Okay, so semalam home-based learning kita minta pelajar measure apa-apa bowl ataupun glasses yang ada di rumah dia. Okay, kemudian find the diameter and height, then using integration dia perlu kira volume bowl dia. So task itu saya beri pada pelajar saya 2 hari lepas dan saya minta mereka report dalam pages. So mereka share pages, kita boleh share dengan pelajar yang ada iPad. Okay, pada tanda yang ada, kalau tanda atas ni yang ada gambar orang tu. So kalau kita klik kat situ, dia collaborate. So kita boleh invite add people dengan siapa kita nak collaborate. So kita boleh add melalui email atau email address dia lah. Okay. Apple ID dia pun boleh. Okay. So nanti people yang kita share tu dia boleh perbaiki atau ubah suai juga. Run the task sama-sama lah untuk pages kita. Okay. So ni pelajar saya semalam memberi jawapan atas kerja yang dibuat. Report. So dia dah ambil gambar mangkuk ni. Tupperware ni. Dan siap measure So measurement ni, kalau cikgu perasan dalam iPad cikgu ada satu apps measure. Okay, so apps measure tu cikgu boleh cuba nanti. Ya, Siti Ashinida. Ada soalan ke? Ada soalan, boleh kalau ada nak tanya. Cikgu Ashinida tadi saya nampak dia raise hand. So tertekan kot. Tak muncul. tertekan. Okey, tak apa. Teruskan je. So pelajar saya dia menggunakan iPad dia, dia ambil gambar menggunakan measure diameter dan juga height. Cikgu As boleh tunjuk kot. Okey, mangkuk ni. Measure tu macam mana? Dekat mana?
Icon macam mana tu kot dekat? Ha. Ingat simpan kat mana, kalau dekat handphone tu tahulah duduknya di mana. Search kot. So yang ini saya dah lupa dekat mana, kejap. Apa search dia? Ah ni. So di sini eh. Ah ni measure. Ni simbol ni. Ada tulis measure eh. Ni memang apps yang diberikan oleh Apple. Jadi kita boleh so bila kita measure, katalah saya nak ukur lebar laptop saya. Okay. So kita nampak bulat tu, kita add point. Kemudian kita gerakkan dia ke kanan lah. So sebelah ni ada anak saya eh. Sorry. Online class. Okay. So dah terletak tu. Jadi kita boleh plus lah. Add eh. So this measurement so, nanti dia akan nampak dia macam lebih kepada augmented reality lah. Ha, dia boleh pakai AR punya. Selagi kita tak padam dia punya ukuran tu pada macam pada laptop dekat Cikgu Azizah tu, dia akan scan using dia measure, ada di situ. Dia tetap akan ada. Ha, so itu kelebihan satu apps yang disediakan oleh Apple, iaitu measure. Okay. So cikgu boleh, katalah cikgu nak yang itu saja kan? Jadi cikgu boleh cropkan dia dan save tu foto. So nanti kalau cikgu buka foto cikgu, dia adalah di foto cikgu. Okay. So tu yang pelajar saya lakukan lah. Dia di rumah dia dah ambil gambar mangkuk menggunakan apps Malaysia. Boleh cikgu-cikgu? Nanti cikgu-cikgu boleh cuba. Okay. Dan boleh wawarkan pada pelajar supaya mereka boleh. Okay, kemudian once dia dah measure, dia akan run dia punya calculation lah, sebab dia nak cari dia kena cari dulu quadratic, sebab bowl ni bentuk quadratic kan. Jadi kita tengok hasil kerja pelajar kita. So dia dah dapat dah pengiraan tu, kira volume. Jadi ni tas dia, dia letak liquid dalam bowl dan dia measure height. Kemudian dia buat calculation. Sebab calculation ni kita, lesson tu kita dah beri dalam sebelum ni kan, dalam key notes kita. So dia berpandukan lesson yang lepas. So ni glass yang di measure. Okay, sama juga. Dan dia tambah liquid. Okay, untuk tas yang berikutnya adalah yang mana dia kena make vase kan? Dia kena create. So ni pelajar ni dia menyenaraikan. Nah, ni dia mengguna GeoGebra eh, cikgu eh? Ya, yeah, GeoGebra. So dia menggunakan GeoGebra. Okay. So dia form a few function. Kalau kita lihat sini ada graf yang bukan linear, okay, dua graf kuadratik ni. Kemudian dia dapat bentuk, kita tengok eh. So dia ambil bentuk tu sebagai bentuk yang dibentuk oleh fungsi tadi, dua fungsi tadi untuk membentuk pasu yang sedemikian rupa. Okay, dan kemudian pelajar ni dia meneruskan pengiraan lah. Okay, menggunakan fungsi yang telah diberi di GeoGebra tu yang dia dapat, menggunakan volume of revolution. So dia calculate, dia tulis menggunakan tangan saja. Ni hasil pelajar yang telah dihantar lah dan di-share. Okay. So kita tengok bagaimana kita nak create screenshot untuk
Okay, katalah saya nak tunjuk penyelesaian bagi handout semalam. Okay, yang pertama kita nak determine the depth of the soup level. Okay, in the volume, if the volume of the soup pot into the bowl is 810 pi. So untuk show A equal to 4 over 45. Okay, so kita run. Okay, saya selalu tekan play dahulu. Kemudian cikgu tarik jari cikgu dari atas kanan tu ke bawah, dia akan keluar instruction ni. Okay, kemudian cikgu klik sini dan kita make sure microphone kita on lah. Okay. So, okay, screen recording. Okay, so cikgu boleh start record. Okay, diagram shows a side elevation of the inner surface bowl with length 30 cm and height 20 cm. So A, you need to show that A is 4 over 45. Okay, and next B, determine the depth of the soap level. Okay, find the volume of the soap that can be poured into the bowl. Okay, this is the cross section of the bowl. So let's draw the x-axis to the bottom of the bowl and the axis of symmetry to the bowl, the y-axis as the x-axis, y-axis as the axis of symmetry. So the length is 30 cm and the height is 20 cm. So it means that, okay, we have a negative 15 to the left and 15 to the right, okay, of the y-axis. So when x is 15, okay, kita boleh keluarkan instruction ni. So when x is 15, we can see that the y is 20. Okay, this is a point on the curve of the bowl. So let's substitute into the function with y20 and x15, and we can find our A. So A is 4 over 45. So bila cikgu nak stop video ni, cikgu klik balik dan boleh stop. So once cikgu stop, cikgu tengok dia dah ada screen sharing has. Oh sorry. Sebab kita screen sharing ya. Okay, sorry. Tak apa. Wow. Saya kena share balik lah. Ya, yeah, kena masuk balik. Kena share balik. Ya. Yeah. Pergi ke WeBack. Alright. So, seperti itu ya, cikgu ya. Nanti cikgu boleh cuba screenshot. Itu menggunakan teknik screenshot lah. So ada satu cara lagi kan, Kak As. Kalau kita nak convert the the slide kita yang kita nak tadi. Oh. Dia tak share lagi eh? Oh, tak share lagi ke? Tak ada, tak. Kosong. Share screen. Start broadcast. Okay, alright. Dah eh? Okay lah. Okay, satu cara lagi yang seperti saya tunjukkan semalam lah, yang mana kita screen record voice kita di keynotes. And then pada keynotes tu, cikgu boleh run export sebagai video. Boleh tunjuk juga okay. Export tu kot. Boleh tunjuk eh? Okay. So, di keynotes ni, once cikgu dah, ini semalam ada suara kan? Okay, kalau kita play, okay, kita lihat. Sepatutnya ada suara. Region bounded tak, by the. Tak apa, cikgu. Oh, tak tunjuk. Dengar. Tak dengar. Just tunjuk je macam mana nak convert menjadi video. Okay. Movie. So, kalau cikgu nak convert jadi movie, dalam keynotes kita, kita pergi pada ikon yang paling hujung ni, ada tiga titik tu. Cikgu boleh tekan di situ. Kemudian cikgu boleh export dan kita pilih movie. Okay, so kita pilih movie di sini dan kita boleh pilih slide mana yang kita nak jadikan movie. Kalau cikgu nak semua, dia all lah. Okay, kalau macam saya, contoh saya nak slide satu dan dua sahaja. So saya pilih slide satu, kemudian sampai dua.
Contoh tadi kalau cikgu nak share penyelesaian, okay, bagi soalan yang bold tadi tu. So penyelesaian untuk soalan dua ni, dia kita ada 4 slide kan? 12, 13, 14, 15. So pun boleh juga. Kita ambil yang ni lah. Jadi kita export movie, kemudian kita ambil slide. Kalau dikasih kredit 12 sehingga 15. Okay. Go to next. Let's go to next slide. After go to next. Mute. Okay, thank you, Cikgu Nelson. Go to next slide after 1 second. Go to next bill after 1 second ni saya suka pilih sebab at least dia bagi 1 second untuk stay pada slide tersebut. Jadi tak adalah terus movie tu berjalan. Macam break. Ambil break sekejap. Kalau tak nanti dia laju, cepat je. Kalau cikgu nak lagi lama dia stay dekat slide tu, maknanya habis je slide 12, sebelum pergi slide 13 dia akan stay berapa second. So saya pilih 1 second je. Okay, build after ni maknanya setiap animation kita lah. So after one animation to the next animation, dia akan stay 1 second. So kalau cikgu pilih lagi lama, so lagi panjanglah video cikgu sebab dia akan ambil masa berapa second tu. Okay, so sekarang kita export dan kita tengok. Dia tengah creating movie. Okay. So lepas tu kita boleh share. Sama ada cikgu nak airdrop ke phone cikgu terus boleh. Kalau kita terus save video. So bila cikgu dah save video, cikgu lihat ada foto cikgu. So dia dah ada lah. So ni video kita. Jadi video ni tak ada suara. So cikgu boleh insertkan suara di iMovie. Okay, atau kalau cikgu tak nak insert suara, cikgu boleh edit dan masukkan lagu lah. Mana-mana lah. Tak mengganggu okay. So, kalau cikgu. Kalau letak lagu tu maknanya budak dengar, dia tengok tak ada suara cikgu tapi ada lagu lah. Tak mengganggu lah. Okay. Okay. Alright. Alright. So kalau tak nak ni, okay. So sekarang saya tunjuk macam mana nak insert video yang kita dah buat ni ke dalam pages. Okay. So untuk insert katalah okay, kita cikgu boleh type dan cikgu boleh ubahlah kalau nak tulisan dia tebal ke apa ke, besar lagi ke, terserah. Okay, very simple je. Okay, so katalah cikgu dah ada soalan tu, cikgu boleh type di situ atau cikgu nak screenshot soalan tadi tu letak pun boleh, atau cikgu terus plus sahaja. Kita pergi kepada foto video dan kita insertkan video kita. Okay, so ini video yang kita nak use. Besar. Apa besar sangat? Itu yang maybe yang screen recording kot, yang tadi kot. Ke yang export. Try okay. Tak boleh try masuk lagi tadi. Try plug lagi. Try add. Bisa ni? Sebab collaborate kot. Maybe pun. Maybe yang collaborate tu boleh jadi juga.
Sebab bila file collaborate, dia memang tak boleh video file besar. So sama Oh, ada ya you ke? buang collaboration untuk presentation ni, buang collaboration. Okay. Thank you, Puan Noreha, atas penjelasan tu. Okay, so macam tu lah kan. So ataupun kat sini pun boleh jugalah kan. Ataupun yang insert kosong lah. Okay. Insert apa tu recent video kita. So saya masukkan lah video tadi. So dia dah masuk situ. So ini yang jadi cikgu boleh besarkan. Cikgu boleh besarkan. Okay, saya suka letak sebab bila kalau kosong, kita tak tahu kotak ni untuk apa kan. Kalau cikgu perasan tadi pada video saya ada tanda simbol tu. So kita boleh pergi pada satu simbol, maknanya simbol ni lah untuk kita onkan dia. Jadi kalau kalau tak dia kosong. Kalau tanpa simbol ni, kita nampak kotak je. Kita tak tahu apa guna kotak ni. So untuk aktifkan video tu kita boleh. So, maksudnya that symbol nak nak refer pada pelajar. So, tap pada supaya gambar pelajar, dulu. Pelajar boleh tap pada gambar ni. Jadi barulah keluar tanda play tu. Oh ada kena play rupanya. Dan tu boleh tekan play dan keluarlah video kita. Okey cikgu. Okey. So kita saya rasa 3:30. So maybe cikgu-cikgu pun tengah tunggu-tunggu kot untuk kita start dengan latex tu. Macam mana? Saya nanti kita cuba dan cikgu boleh tanyalah discussion. Okey. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Asniza untuk sharing macam mana kita nak upload, kita nak letak video ke dalam di mana video tu dihasilkan menggunakan Keynote dan kita letak di dalam Pages. Okay, so tanpa menyayangkan masa lagi, memang kita pun tunggu-tunggu penggunaan latex ni. Hari okay, kita minta Cikgu Azura untuk share berkenaan dengan penggunaan latex dalam dalam Max punya. Okey, dipersilakan Cikgu Zura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Terima kasih Cikgu Awibi. Okey, so saya teruskan dengan latex Max equation using latex. Boleh nampak tak saya punya screen? Okey, boleh Cikgu Zura. Clear, boleh teruskan. Okay. Suara pun clear. So, konten kita hari ni, kita akan tengok beberapa subtopik lah untuk kita belajar. Sebenarnya latex ni banyak benda, mungkin makan beberapa hari sebenarnya nak belajar, tapi saya compresskan. Kita ambil beberapa yang penting, at least dapat basic concept supaya cikgu-cikgu boleh explore dengan lebih senang lah nanti. Okay, pertama kita tengok apa itu latex command, macam mana jenis dia. Kemudian kita akan tengok list of symbols dengan operation yang ada menggunakan latex command. Kemudian saya akan tunjukkan macam mana kita nak add grid keyboard dalam list keyboard yang kita dah ada untuk kita gunakan grid symbols lah dalam Max kan. Kemudian kita tengok how to add latex equation. Kita nak mulakan tutorial. Kemudian saya akan tunjukkan beberapa jenis latex command yang kita nak gunakan dalam equation Max, iaitu macam square root, superscript, subscript, braces, fraction, limits, aligning equation, expand the bracket dan juga changing color. InsyaAllah kalau sempat kita akan go through semualah. Okay, so apa itu latex command? Okay, saya ceritakan dengan apa yang saya faham lah cikgu-cikgu, sebab kalau kita nak tengok dari segi bahasanya panjanglah punya explanation tu. So saya cuba ringkaskan dengan kefahaman saya. Okay, apa yang saya perhatikan, latex command ni dia ada backslash dengan kemudian dia ada command. So command kat sebelah ni, okay, bergantung kepada apa operation kita nak masukkan. Okay, so ini adalah apa? Ini adalah. Cikgu Nelson minta mute. Okay, thank you Cikgu Nelson. Okay, alright, Zura, so ini adalah backslash, kemudian kita ada command. So contoh ni adalah contoh kita nak buat multiplication. So kita buat backslash times. Dia macam tu. Ataupun kita nak buat fraction contohnya. Kita ada backslash frac. Dan kita ada curly bracket. Kemudian kita ada contoh nak buat division. So backslash div. Itulah command dia untuk division. What else?
Contohnya kita nak buat pi, contohnya simbol pi. So kita ada backslash pi. Ha, ini beberapa contoh lah, saya tunjukkan ada banyak lagi. Okay, so ini menunjukkan rupa latex command ni. Dia ada backslash kemudian ada command kat belakang. Ha, ini beberapa contoh. Tetapi ada juga yang tak ada backslash. Apa dia? Yang tak ada backslash tu contohnya kita ada bracket macam ni. Square bracket. Square bracket dengan round bracket. Okay, kalau curly bracket macam mana? Curly bracket dia kena ada backslash. Dan saya tunjukkan kenapa. Okay, cuma yang ini dia memang tak ada backslash. Dia terus je kita gunakan simbol round bracket dengan square bracket. Selain pada tu, selalunya memang ada. Okay, macam mana contoh-contohnya? Okay, ini contoh untuk bracket dengan parenthesis. Benda samalah. Parenthesis orang bracket. Cikgu boleh tengok kat sini. Okay, dia gunakan round bracket, contohnya x plus y. So inilah dia punya latex markup ataupun command dia lah. Sama juga untuk square bracket. Kita ada square bracket, simbol yang dalam kita punya keyboard tu kita gunakan saja. Tetapi untuk, okay, tadi saya namakan backslash ni ialah show. Tunjukkan. So kita kena tunjukkan apa dia. Contoh, tunjukkan pi, tunjukkan fraction, tunjukkan division. So kalau untuk square bracket, curly bracket, sorry, curly bracket ni dia kena tunjuk. Dia kena ada backslash ataupun show square curly bracket. Kenapa? Sebab curly bracket ni special. Curly bracket ni digunakan untuk kita nak kumpulkan terms. Nanti kita akan go through, cikgu akan nampak kenapa. Okay, kalau square bracket dengan round bracket dia tak ada backslash. Dia memang macam ni sahaja. Okay, ini untuk jenis-jenis bracket lah. Kat bawah ni kita ada angle bracket, kita ada modulus, vertical bar and double pipes. Okay, okay. Kemudian apa lagi? Ini adalah Greek letters. Kalau perasan, semua coding kita ataupun command kita akan ada backslash di hadapan, kemudian disusuli dengan apa yang kita nak keluarkan. Contohnya backslash alpha, nak tunjukkan alpha punya symbol. Beta, okay. Apa lagi kita ada? Pi, contoh kat sini pi. Okay, sigma. Apa lagi yang kita guna? Lambda, kan? Semua ni lah yang cikgu-cikgu guna. Kita memang gunakan backslash di hadapan. Itulah latex punya command. Seterusnya kita tengok kalau arrow. Arrow ni selalu cikgu chemistry dah guna. Kalau arrow ni guna macam contoh chemistry punya terms tu, kan? Contohnya hydrogen tu, oxygen ke sebagainya. So kepada tu diguna arrow. Kalau maths ni ada function. Some equation kita gunakan. Function. Okay. Kemudian miscellaneous symbols ni kita gunalah untuk contoh dalam triangle, search, kan. Ini yang kita guna juga. Kemudian last one, ni untuk integration, summation yang akan ada subscript dengan superscript. Ini contoh-contohnya. So cikgu tengok command ni, terkejut tak macam kita perlu ke hafal semua command ni, kan, untuk kita guna latex. So jangan takut, kita akan hafal pun, cuma dia penting untuk kita tahu sedikit sebanyak supaya sekiranya ada kesilapan masa kita buat command tu, kita tahu kat mana tertinggal. Contohnya operation ni times, kan. Rupanya times ni ada S contohnya. Division tak penuh pun, dia IV. So at least kita tahu walaupun command tu dah ada dalam keyboard kita. Okay, ini untuk pengetahuan asas lah. Okay, so now jom saya nak share macam mana kita nak add grid keyboard. So cikgu-cikgu semua kalau ada masalah ataupun saya terlalu laju, let me know. Okay, kita nak masukkan grid keyboard. Boleh cikgu-cikgu semua? Boleh, terus. Kita mulakan dengan cikgu buka setting. Saya takkan tunjuk sebab saya dah ada screenshot gambar-gambar kat sini. Maybe so cikgu semua boleh pergi ke setting. Enlarge sedikit, besar sikit. Okay, boleh ke? Ke tepi, ke kanan lah maksudnya. Fokus pada yang mula-mula tu, yang setting dulu, kan. Okay. Ke nak saya buka terus? Boleh saya buka pun tak apa. Okay. So saya ke setting saya. Okay, so boleh nampak kat sini kita ada bahagian setting di bawah ni. Okay, kemudian ke general. Belum, okay, cikgu kena pilih general dulu. Sekejap, okay, setelah general ni. Cikgu Zura, sekejap je. Oh, tak keluar lagi. Sebab dia lambat sikit. Okay, alright. Teruskan. Okay, okay. Okay, so selepas general, cikgu akan nampak ada bahagian keempat. Okay, petak keempat ni ada date and time. Yang kedua kita ada keyboard. Okay, boleh bahagian keyboard tu pilih.
pilih keyboard dan seterusnya akan ada lagi pilihan. Kita pilih keyboard kat atas sekali. Okey, kat sini akan ada senarai keyboard yang kita dah ada dalam kita punya iPad. Okey, sekarang ni cikgu tengok saya memang adalah sebab saya dah addkan grade. Okey, mungkin cikgu ada 4 atau 3 sahaja. Okey. So selalunya ada Malay emoji dengan English. So Arabic ni pun saya tambah hari tu. So cikgu boleh add. Tekan kat bawah ni add new keyboard. Okey. So bila kita tekan add new keyboard akan ada banyak pilihan kat sini according to your preference lah. Kalau contoh cikgu ajar bahasa Arab kan, so akan ada bahasa Malay Arabic tadi kan. So kalau kita nak ke Greek, kita pilih Greek lah, cari di ascending alphabet kan. So G. Okay, so Greek. Oh, saya tak ada lah sebab saya dah tambah. Sorry. Dah tambah. So ambil Greek, mana-mana yang tak ada lagi. Okay, kemudian tekan add lah. Contoh saya dah tekan Georgia ni kan. So kita tekan je terus auto masuk. Okay, so dah ada Greek kat sini. Okay, itu sahaja. Kemudian lepas kita add tu, macam mana kita nak gunakan ataupun nak enablekan dia. So cikgu pergi kat keyboard cikgu bila nak add. Okay, kita pergi dekat plus sign kat atas ni. Okay, dah buka pages tu. Pergi kat plus sign. Okay, so tekan dekat bahagian ketiga ni. Okay, untuk shape ni ada text. Okay, kita pilih text. Bila tekan text tu dia akan naik lah kita punya keyboard kan. So keyboard kita akan appear untuk kita mula menaip. So dekat bawah ni ada round globe kan. Objek icon globe. Icon globe tekan lama situ. So dia akan keluar pilihan-pilihan keyboard yang kita ada. So tadi saya dah tekan Georgian kan. Nampak keluar Georgian ni. So kalau Greek kat sini lah. So kita boleh nampak penggunaan, kita boleh guna apa? Greek symbol. Greek symbol ni, pi, apa, lambda, kita boleh guna tita sebagainya kan, alpha, beta. So kalau cikgu dah try, boleh tengoklah. Ada yang ada masalah ke? Tak ada, teruskan Cikgu Zura. Boleh. Ada. Okay, so kita dah add Greek keyboard dalam kita punya iPad. Okay, so lepas ni kita boleh guna dah. Next, kita nak tengok apa operation symbols yang ada dalam kita punya keyboard. Okay, yang ni ialah saya tunjukkan yang saya rang warna merah ni ialah operation-operation kita tengok tadi yang dah ada dalam kita punya keyboard. Symbol, operations yang kita nak guna dalam Mac tu memang dah ada. So jangan risau, kita takkan perlu hafal pun. Ni contohnya. Ada atas ni multiplication, division, superscript. Ini sebenarnya superscript nama dia. Atau kita selalu guna untuk power kan. So power macam simbol simbol apa ni, bukit tu kan. So itulah superscript nama dia. Okay, ini half, third, plus, minus, soal lah. Kat bawah ni kita ada another one superscript. Kat ada bawah lima ni ada lagi another one superscript. Kat underscore ni sebenarnya nama dia subscript untuk latex ni. Subscript ni untuk kita letakkan nombor kecil di bawah. Nanti kita tengok later on. Okay, and then kita ada braces, kita ada square bracket. Okay, untuk Greek keyboard ni inilah rupanya kita ada yang saya sebut-sebutkan tadi. Kita boleh guna nanti. Okay, now kita nak masukkan latex. So macam mana nak guna latex dalam pages ni? Cikgu pergi dekat atas bahagian kanan, dekat plus sign ni ada insert icon ataupun add icon. Tekan dekat sini. Okay. Ada empat pilihan. Ambil sebelah kanan sekali, itu document. Okay. Tekan belah kanan sekali, akan appear macam ni. So dekat bawah sekali akan ada equation. So tekan equation. So pop-up box akan keluar macam ni. So inilah ruang untuk kita masukkan command latex kita untuk kita hasilkan equation. Contohlah saya buat yang simple one. Contoh one plus x. So equal to y contohnya, insert. So dah ada kat sini, kita tarik. Kita boleh ubah saiz dia, boleh tarik kecilkan, kebesarkan dekat dot warna biru tu. Tekan kat dot biru tu dah tarikkan. Kita boleh ubah saiz dia. Okay? Boleh eh cikgu? So ini adalah the equation tu kalau di large pun dia tak akan pecah. Pixel dia cantik, dia takkan pecah. So itu satu. So itu kelebihan dia lah. Latex lah. Compare kalau betul, kita convert dalam bentuk picture, dia akan, kalau kita besarkan dia akan pecah sedikit lah. Ini kelebihan latex. Betul-betul. Okay. So itu cara kita nak gunakan latex. Okay. Jom kita ke tutorial pertama. Okay. Ini tutorial pertama. Saya nak tunjukkan basic lah.
Untuk kita gunakan simbol-simbol asas yang ada dalam kita punya keyboard. Saya nak mulakan dengan square root. Okay. So square root ni, ini dia punya command. Backslash SQRT dan juga curly bracket. Okay. So contoh saya nak keluarkan output ni, sebelah kanan ni. Kita ada square root A times square root B. So apa command dia? So cikgu boleh tengok kat sini. Okay, ini square root adalah untuk simbol square root. Okay, kita ada curly bracket untuk asingkan apa yang kita nak square rootkan, A. Okay, sekiranya ada square root AB, so kat sini kita akan ada curly bracket A dan B berada di dalam curly bracket. Okay, dan times square time, backslash times adalah menunjukkan operation multiplication. Okay, dan kita ulang sekali lagi square root B untuk menunjukkan operation square root B. Okay, untuk slide seterusnya sekejap lagi kita akan buat sama-sama cikgu. Ni saya terangkan sahaja dulu. Okay, so square root macam mana kita nak tunjukkan dalam keyboard kita. Okay, saya pergi pada plus sign kat atas ni. Okay, equation. Okay, contoh yang tadi Square root. Kat mana square root? Saya juga boleh nampakkan saya punya keyboard ni. Dah ada keluar keyboard kan? Okay, dekat atas ni, nombor 5 daripada kiri. Square root. Bila kita tekan je, icon square root di keyboard kita, memang command latex sudah keluar. Latex punya command tu dah keluar kat situ. So, cikgu tak perlu hafal pun sebenarnya. Cuma kita kena beritahu apa yang perlu dimasukkan, di mana perlu kita masukkan, kita punya variables. Okay, contoh tadi A kan? So, A perlu berada dalam curly bracket. So, A. Okay? So, kita nak buat square root A times square root B. Jadi, times tu berada di selepas curly bracket. So, macam mana kita nak alihkan cursor kita ni yang tengah blinking warna orange tu kan? So, kita tekan dekat space ni lama sikit. Dan kita tarik. Kita boleh gerak-gerakkan dia. Okay. Tekan space pun boleh. Kemudian kita tekan multiplication dekat atas ni. Dekat atas ni ada multiplication. Tekan times. Dan sekali lagi square root B. Okay. So itu cara kita nak guna simbol-simbol yang ada dalam keyboard kita. So terhasillah satu equation square root A times square root B. Okay, kalau saya laju, let me know. Okay, setakat ni okay. Ada cikgu. Okay. Raise your hand pun tak apa dekat ni. Dekat chat ni kita raise hand, kita akan slow down lah ataupun nak kena repeat ke. Okay, now kita dah done for square root. Kita nak pergi pada superscript. Superscript ni senang cerita adalah power lah ataupun index yang kita selalu gunakan dalam formula kita. Dalam calculator pun kita gunakan simbol ni kan. So kalau dalam latex dia panggil superscript sebab berada di atas super, berada kat bawah sub. Jadi superscript dengan subscript yang ni underscore subscript. Okay, contoh saya nak hasilkan A square plus B cube. Jadi A ni macam biasa kita gunakan huruf A. Okay, sebelum kita masukkan 2 ni, 2 berada di atas. So kita gunakan superscript simbol di sini. So superscript simbol ni menunjukkan 2 seterusnya selepas tu akan berada di atas A sebagai power dia, sebagai superscript. Okay, so sekiranya saya ada contoh A power of 2x. So macam mana nak buat? So A superscript, okay, 2x ni adalah satu terms. Jadi kita perlu gunakan curly bracket untuk menunjukkan dua-dua ni adalah power. So 2x. So inilah kenapa curly bracket tadi dia tak simply appear. Dia digunakan untuk menggabungkan terms. Sebab tu bila kita nak appearkan curly bracket kita letak backslash tadi. Sebab curly bracket ni selalu digunakan untuk terms ni. Okay cikgu. So plus sign macam biasa, kemudian B power of 3. Okay, so kita nak buat lagi. Okay, plus question. Okay kan? Okay, tak ada lagi sekarang ni cikgu yang bertanya. Okay. Boleh teruskan. Okay, okay, kat sini saya dah keluar keyboard. Okay, so cikgu pilih A
power of, okay, kat sini subscript, superscript, power of 2. Okay, so 2 sama ada kita tukar nombor 2 kat sini ataupun macam Cikgu Asniza tunjuk tadi, kita boleh tekan kat sini, lama bawa turun. Kan? Okay, dan kita tambah. Saya tambah kat sini, operation tambah, kemudian boleh space B, okay, superscript 3. Insert. Okay, dia memang bila keluar tu kecil, kita tariklah untuk besarkan dia. Okay, so ini penggunaan superscript. Next, kita nak tengok subscript. Okay, subscript. Contoh saya nak hasilkan log base 2x plus log base 3, 3. Jadi, 2 dan base 2 dan base 3 ni berada di bawah kita punya baris, kan. So, dipanggil subscript. So, subscript ni dia punya simbol lah underscore. Ini kita punya latex command lah. Log macam biasa, type je L-O-G log. Kemudian nak menunjukkan kedudukan dia berada di bawah, kita buat underscore 2. So next term selepas underscore ni adalah benda yang berada di bawah. Okay. Kemudian kita nak buat space untuk S ni, kita kena space. Kalau tak space, dia akan terus dia jadi kecil. Okay, contoh. Mari kita buat. Equation. Okay, kita nak buat log. Okay, cikgu-cikgu sebenarnya lebih senang kalau ada dua device, ada iPad dan juga ada phone. Bila saya tunjukkan slide ni, cikgu-cikgu boleh snap dulu. Okay, apa kita nak hasilkan, sebab bila tak ambil gambar ni, nanti bila kita nak buat ni, dia macam tak nampak lah, dia blocking belakang tu. Apa equation tadi, lupa dah. Saya sebab ada dua iPad ke depan ni, kita nampak equation apa. Kan? So, log. Okay, underscore kat mana? Okay, tekan dekat nombor kat sini. Sekali lagi kat sini. Okay, dekat sini. So, underscore 2. Okay, kalau saya teruskan dengan X, boleh juga, sebab kalau tak dia, apa ni, log ni selalunya memang ada satu je, kan? Okay, log X. Kemudian plus. Okay, log. Underscore sekali lagi. Basically. And 3. Insert. Okay, besarkan. So kita akan dapat sama macam tadi lah. Okay, itu cara nak gunakan subscript. Okay, underscore. Okay, ini yang kita dah buat tadi. Now, kalau cikgu semua ada iPad ni, saya nak minta tolong kita buat sama-sama yang ni pula. Okay. Boleh kita buat sama-sama? Ya, boleh. Okay. Try. Hello, semua ada kan? Ada, okay. Ada. Teruskan. So, okay. Maybe, so tekan plus sign. Ataupun kita bagi participant try dulu. Kalau yang dapat, boleh share dekat chat. Command. Okay, dah. Ada dah siap dah. Okay, bagus. Okay, so A. Okay, superscript M times A superscript N. Okay, equal sign A superscript power of, okay, M plus N. Okay, kalau kita tengok kat sini, M plus N tu, dia adalah satu terms. Kalau cikgu buat just M, kemudian plus N, tengok tak koma saya kan dekat screen. Dia jadi M plus N. N tu terasing. Jadi another operation. Dia sebenarnya kita nak M plus N tu satu term berada di atas sebagai superscript. So apa perlu buat ialah kita kena groupkan dia dalam satu term, iaitu gunakan curly bracket. So tambah curly bracket untuk both M, depan M dengan belakang M. So bila saya tambah curly bracket tu, dia akan jadi kesemuanya berada di atas. Command superscript tu untuk semua dalam curly bracket itu. Okay. So, kita dah ada kat sini. Actually, cikgu boleh tukar dia punya font tau. Kalau contoh kita dah buat ni, aktifkan dia. Dekat brush kat atas ni, tukar text color. Saya nak tukarlah, nak tunjukkan kita dah buat yang ni, baru buat. Okay. So, ini adalah hasil daripada yang sebelah ni. Okay. Macam mana pula dengan sebelah ni? Yang bawah? Okay. So, sekali lagi, kita buat benda sama. Cuma kita ada bracket. A, superscript. M, close bracket. Okay, kemudian lepas close bracket kita ada another
superscript lagi. So cikgu kena buat sekali lagi superscript. And kalau tak buat superscript, kita teruskan dengan and, dia akan jadi lepas bracket tu times and pula kan. So kita nak dia berada still di atas. Jadi letak superscript, command, kemudian and. Okay, equal to A. Okay, superscript MN. Tengok sekali lagi, saya tunjukkan. Sengaja saya buat, kalau kita buat curly bracket, dia akan jadi M dan N tu adalah times. Dia berada di bawah. Jadi menunjukkan M dengan N tu adalah sekali, satu terms kita nak. Kita kena letakkan curly bracket di M dengan N. Macam tu. Okay, boleh nampak kan? So M dengan N tu berada dalam curly bracket, jadi satu kumpulan yang mana kita superscriptkan dia. Superscriptkan dia, jadi semuanya berada di atas. Insert. Okay, so jadilah seperti ni. So saya tunjukkan contoh ni sebab kita nak tambah brace, apa ni, braces tu, curly bracket tu. Tadi saya tak tunjuk pun kat sini curly bracket tu guna kan. So kat sini example ni kita gunakan curly bracket untuk gabungkan terms. Terms yang mana? Terms yang ada dekat atas ni. Yang ni dengan yang ni. So kena letak curly bracket. Okay, dan okay. Kalau tak ada soalan, saya nak proceed pada fraction. Boleh ke, cikgu? Setakat ni, jap. Kalau nak buat sub-buat superscript dua number macam mana? Superscript dua number. Contohnya log base 2x. Superscript ke sub? Subscript. Subscript. Okay, jom kita buat sama-sama. Okay, equation. Log, okay, kita nak underscore. Sebab kenapa nak underscore? Kita nak jadikan dia subscript kecil kan. So kita buat curly bracket 2x and another curly bracket. So dua-dua tu adalah subscript. Dua-dua adalah base. Maksudnya 2x tu adalah base. Kemudian kita teruskan dengan contohnya base ni 5 contohlah. Okay, insert. So kalau cikgu faham konsep curly bracket tu, dia ialah menggabungkan terms dalam command yang sama. Bila kita letakkan macam ni. Kan? So curly bracket di sini untuk MN tu adalah command untuk superscript. Kalian ni pula 2x tu berada selepas command subscript. Maksudnya curly bracket menunjukkan dua kumpulan, sekumpulan 2x tu adalah dua-duanya adalah subscript. So curly bracket tu menunjukkan satu terms yang dalam kategori command yang samalah. Boleh ke cikgu yang tanya tu? Okay, boleh. Thank you. Boleh eh? Saya teruskan dengan fraction. Okay, fraction ni ada dua command. Pertama, cikgu tengok dalam kotak kuning tu, pertama kita gunakan backslash frac, F-A-R-C, menunjukkan fraction. Kemudian kita ada dua curly bracket. Okay, apa curly bracket tu? Contoh kat sini kita ada U over V. So, first curly bracket dalam tu kita letakkan numerator. Second curly bracket kita letakkan denominator. So ini contohnya lah, U dengan V tu adalah variable, up to you. Kita akan letakkan variable masing-masing lah. Ataupun kita juga boleh gunakan command satu lagi, over. Okay, so kalau over dia punya bracket, curly bracket satu saja merangkumkan semua. Okay, kat depan adalah kita punya numerator, di belakang adalah denominator. Okay, saya akan tunjukkan macam mana kita nak buat yang ni. Okay, kalau cikgu nak snap gambar boleh snap dulu sebab nanti kita nak buka text punya box tu, dia akan tutup. Okay, equation. Now, saya dah ada kat sebelah saya ni. Okay, nak buat 1 over square root x. Okay, so kita type dulu nombor 1. Over. Over tu fraction lah kan? Saya nak guna yang over tadi. Okay, kita guna yang over dulu. Okay, so kita buat curly bracket. Okay, so 1 backslash over. Okay, dan kita ada square root of x. So tekan square root x. Bagus yang latex ni, bila kita buat kita punya coding, dia terus appear kat atas tu. Kalau dia ada kesilapan, coding kita salah, memang tak appear. Dia tulis invalid. Dia terus let us know lah yang kita sedang buat kesilapan. Okay, so ini contoh ya. Ya, ya. Over tu cikgu eja lah, spell lah. O-V-E-R tu. Ah, ya, yeah, eja. Backslash O-V-E-R. Alright. Tak ada. Itu comment tu kita kena buat.
Komen tu memang kita kena tulis. Kecuali yang disediakan yang di atas tu je lah. Kecuali yang ada komen di dalam keyboard kita. Macam operation selalunya plus minus darab bahagi, apa ni, integration, cert, summation ni ada. Yang cikgu-cikgu kena, kita kena study sikit lah kita punya keyboard ni. Apa yang ada, apa yang tak ada. Memang fraction kalau cikgu tengok kat sini, yang saya tulis dalam kotak kuning ni memang komen yang kita perlu hafal lah untuk kita buat fraction. Okay. Sekali lagi saya buat. Okay, fraction. Katalah saya ada guna fraction kan? Okay, backslash dulu. FRAC, fraction. Curly bracket kena buat dua kali. Satu untuk numerator, another one untuk denominator. Okay, so pergi ke space bar ni, tarik. Okay, so 1 over square root of x. So the second curly bracket tu square root of x. So insert. Jadilah. Yang ni. Okay. Saya nak teruskan dengan yang kedua ni. Okay. Kita ada x power of negative a. Saja saya ambil another example supaya nak tunjukkan kalau negatif macam mana pula. Okay. So saya ada ni kat sini lah, kat sebelah ni kan. Tunjuk. Okay. Kita ada x power of. So superscript. Negative a. Cuba bayang kalau kita buat biasa-biasa. Negative a. Dia jadi macam tu. Kalau cikgu buat macam saya buat sekarang ni. Negative a. So tak boleh. Kenapa? Sebab dia baca superscript tu hanya untuk negative sign. Sebab lepas pada command superscript tu dia baca satu selepas dia tu. Jadi kita nak menunjukkan negative a tu adalah satu term. Jadi kita nak superscriptkan dia. Kita letakkan curly bracket. So dalam curly bracket ni kita nak superscriptnya di negative a. Okay, selepas tu equal to 1 over x power of a kan. So kita tahu itulah fraction. So buat backslash FRAC frac, kemudian curly bracket dua kali. Okay, satu lah numerator iaitu 1 over square root x power of a. X superscript a, insert. Okay. So, kalau perasan kita gunakan benda yang sama yang saya explain tadi, iaitu superscript, subscript, square root, braces kan. So benda yang sama, cuma tambah fraction kat sini. Sebab tu saya mulakan tadi ajar yang tu dulu. Boleh eh cikgu-cikgu fraction? Saya dah tunjukkan kalau kita guna fraction ataupun over, we will get the same output lah. Jom kita try buat yang ketiga ni, dy over dx ni, differentiation formula menggunakan over pula. Okay, so plus equation. Okay, saya kena buat curly bracket yang besar dulu di luar, hujung kanan dan kiri. Di tengah-tengah tu kita buat dy. Okay, backslash over dx. Sambung sahaja. Okay, kenapa tak jadi? Sebab kita kena ada space. Okay. Dia macam tu lah, dia kena main-main sikit dengan latex ni. Ada yang tak perlu buat space pun, macam after dy ni command backslash tu tak perlu pun kita buat backspace, backspace spacing. Tapi selepas over ni kalau kita sambung tak boleh, kita kena buat space baru jadi dx. Okay, kemudian equal to, okay, f prime. Okay, macam mana untuk letakkan prime? Prime ni adalah simbol kita je kat sini. Simbol mana? Ha, ni lah. Okay, prime x bracket. Okay. So saya dah gunakan over tadi, dah gunakan fraction. So dua-dua command ni dia boleh digunakan untuk menunjukkan division. Fraction lah, menunjukkan kita gunakan fraction simbol. Boleh kan? Saya cek dulu. Okay, seterusnya saya nak tunjukkan limit. Okay, macam mana nak gunakan limit? Okay, ini banyak digunakan dalam kita punya integration punya topik semalam kan. Cikgu sendiri dah tunjukkan tutorial apa ni, solution tu. So dia tertanya macam mana nak buat. Kalau faham konsep subscript dengan superscript, inilah benda yang sama. Okay, kita akan gunakan superscript sebagai power di atas dan kita gunakan subscript untuk apa ni, dipanggil apa bawah tu? Limitation yang bawah tu lah kan. So kita tambah equation. Kita buat yang pertama dulu, integration. So dalam kita punya keyboard ada dah integration kat sini belah kanan sekali atas ni, integration. Kalau cikgu nak tengok dia punya command ini, backslash int untuk integration. Okay. Kalau integration biasa, contoh integration of fx. Contohnya kan.
Kita boleh buat tanpa tanpa limit pun boleh. Tapi kalau ada limit macam mana? Okay. So kita ada integration dulu, buat integration dulu, kemudian kita boleh buat subscript ataupun superscript, mana-mana cikgu pilih pun boleh. Nak buat atas dulu boleh, nak buat bawah dulu boleh. So accordingly lah, kalau nak buat ke atas, okay, dia end. Kemudian superscript at subscript, okay, I equal to 1. Macam mana nak buat kalau I equal to 1? So kita kena buat curly bracket untuk menunjukkan kesemua cikgu tu berada di bawah. So I equal to 1, insert. Okay, sekarang ni kita dah dapat yang macam ni. Okay, saya buat I equal to 1 tu dalam curly bracket cikgu supaya dapat dua-dua tu dalam subscript. Okay, dan teruskanlah apa kita punya formula seterusnya tu macam biasa. Okay, macam mana pula kalau kita nak buat summation? Okay, summation pun sama, limitation kat bawah ni subscript, atas tu adalah superscript. Okay, so cikgu tekan plus sign, equation. Okay, dalam kita punya ni ada tak summation? Sana ada kan, dekat sini. Sebelah integration ni kita ada summation punya icon. Okay, so dia punya command backslash sum. Okay, so tadi kita punya superscript apa? Infinity kan? Oh, saya nak mulakan dengan subscript dulu. So mulakan dengan subscript pun boleh. So I equal to 1, kemudian lepas pada curly bracket superscript infinity. Infinity dekat sini. Kalau nak tahu command dia ialah backslash infty, insert. Okay, dan kita dah dapat dah seperti mana yang kita nak. Okay ya, cikgu? Okay, so saya dah tunjukkan macam mana kita nak gunakan limit subscript dan superscript untuk menunjukkan limit. Okay, next kita nak buat aligning equation. Boleh saya teruskan, Cikgu Wi? Boleh. Ataupun kita bagi dulu participant try dulu. Sekejap. Ada participant nak tanya? Ada. Sekejap, tunggu dulu. Okay. Kita bagi satu minit untuk boleh, cikgu boleh try. Kalau ada sebarang pertanyaan, boleh open mic ataupun boleh tanya di room chat. Kalau perasan kan, saya boraklah sambil menunggu kan. Kita faham konsep superscript, subscript, dia punya curly bracket tu untuk gabungkan terms. Itu pun dah cukup baik dah untuk semua sebab kebanyakannya dia mengulang benda yang sama kan. Cuma bezanya operation kita nak summation ke, integration ke, nak fraction ke, itu sahaja. So cikgu kena fahamlah dia punya command tu macam mana nak apply. Itu sahaja sebenarnya. Okay. Okey, Cikgu Zura boleh teruskan. Okey, tak ada soalan, saya teruskan. Okey, aligning equation. Apa maksud aligning equation? Okey, kalau cikgu-cikgu tengok warna merah ni, okey, kita tengok apa komen saya buat. Okey, saya buat, saya tulis macam biasa. 2x minus 5y equal to 8. Kat sini, saya boleh buat macam enter-enter lagi nak tunjukkan kononnya nak suruh dia berasing kan. Saya enter macam mana panjang sekalipun, dia tetap tengok kat atas tu. Appear, sambung. Okey, saya nak buat dua simultaneous equation. Ya, yeah, ya. Yeah. Sorry Zura. Boleh perlahankan sikit. Ya, yeah, ya. Yeah. Okey. Ada yang tak perlahankan sikit. Yang sekarang ni ke yang yeah, tadi? Ya, sekarang. Ya, inilah. Okay. Sekarang. So, sekarang ni kalau perasan saya buat simultaneous equation. Okey, dekat komen saya buat tu, saya type macam biasa. 2x minus 5y equal to 8. Kemudian ada 3x minus 9y equal to negative 5. Tengok yang bawah, yang bawah. So yang ni, saya harapan saya keluarnya macam tu lah kan. Keluar macam tu. Kita buat enter kalau perasan. Tapi dekat atas ni, output dia, dia keluar macam sebaris. Dia bersambung. Sebab tak ada command menunjukkan dia perlu turun ke bawah ataupun perlu terasing. Jadi tengok saya update. Dia still keluar warna merah ni. Dia still bersambung. Apa kita nak buat ialah kita nak align dia. Align macam mana? Turun dia sebaris macam ni. Okay, sebaris macam ni. Ataupun kalau kita tengok, okay ni contoh yang bawah ni. Output align. Kita nak apa yang sebaris? Kita nak equation apa equal sign kita sebaris-baris macam max punya ni lah. Macam tu ni kan. Kita nak equal sign kita sebaris aja. Jadi macam mana nak buat? Okay. So ini dalam kotak hitam ni adalah saya punya command. Okay. Kita kena guna backslash begin. Di akhir kita kena ada backslash end. Kena ada begin dan end. Okay.
dalam kurungan curly bracket align. Okay, align ni apa? Kita nak sebariskan dia, align lah. Alignment kena align sama. Kena buat asterisk. Asterisk ni untuk pastikan kita punya equation ni tak perlu dinomborkan. Equation pertama, equation kedua, tak boleh, tak perlu dinomborkan lah. Tak perlu dinomborkan. So, kita buat asterisk. Okay, dua-dua kena ada. Atas bawah sama, sama kecuali ada begin dan end. Okay, dalam kita punya formula, okay, kat mana kita nak align tu, kita letakkan end sign. Okay, end sign ni. Okay, kemudian untuk menunjukkan asingnya apa equation seterusnya, kita buat backslash dua kali. Okay, ini yang berlaku. Ini saya punya black text coding yang saya dah buat tadi. Kalau cikgu perasa, saya saja dah enter kan. Kalau contoh kita enter, apa jadi? Dia still turun bawah sebab ada backslash. Contoh kita another equation. Backslash 1 equal to 3x plus 4y contoh kan. Nampak tak? Okay, sekarang ni apa yang berlaku di atas ni, dia tak align. Dia hanya buat ialah dia turun bawah. Backslash dua kali tu dia bawa turun bawah barisan ke baru, tetapi dia tak align. Dia tak align yang mana? End dia tak align untuk alignment. Yes, kena betul. End sign tu, ya, yeah, kena letak end sign dekat mana? Dekat sebelum equal sign. So, tambah kat sini. Maknanya dekat mana-mana bahagian yang kita nak align kan, di situ yang kita kena letak end sign. End. Exactly, cikgu. Yang cikgu saya nak tunjukkan, backslash ni dua kali dia turun ke bawah. Tadi kan saya buat tadi kan, turun ke bawah tapi still tak align. Bila tambahkan end sign tu dekat sebelum operation equal tu, sign equal tu baru dia jadi align. Ini kalau kita enter pun boleh. Cuma nak tunjukkan end sign tu sama. Okay, update. So sekarang ni kita punya equation semua sebaris equal sign tu. So ni namanya aligning equation. So inilah formula dia ataupun kod dia. Okay, kena ada begin dengan end untuk align. Kemudian buat tambahlah kita punya end sign dan juga backslash dua kali. Banyak sikit lah coding kali ni sebab kita nak align kan. Tetapi cikgu still boleh juga kalau nak buat macam baris-baris-baris susun sendiri. Syaratnya kita ada ukuran yang sama macam dalam gambar sekarang ni. Kita ada petak-petak box kan belakang tu sebagai apa kita punya format template kita kan. So kita boleh ikut template tu kalau buat satu-satu-satu, kita buat sebaris-baris-baris, kita boleh ikut alignment supaya sama-sama. Tapi sebaiknya kita buat macam ni lah sebab kita sekarang ni gunakan latex. So buat sebaris cantik terus. Okay, so ini adalah aligning equation. Okay, so cikgu-cikgu cuba buat yang ni. Cikgu Zura, kita ada soalan. Ya? Cikgu Zura, kalau kita nak animate dia masuk line by line, kalau kita yeah, tak everything in one sentence, dia boleh animate, dia tak boleh animate one by one kan? Dia akan animate everything at once, isn't it? Kalau nak animate, kita kena guna keynote. Dekat pages, boleh tak animate? Tak boleh kan? Cuba cari, ada tak boleh animate? Kita boleh tekan dekat ni, dia tak keluar animate. Kita kena buat kat keynote. Kat keynote sebenarnya ada latex. Jadi bila kita nak animate, latex boleh animate tak Cik Rawi? Boleh, boleh. Kita boleh dekat keynote. Animate dan juga kita ambil typewriter lah. Nanti dia tulis cantik lah nanti. Macam cikgu buat. Tapi syarat dia buat kat keynote kan? Syaratnya cikgu kena bezakan. Kalau cikgu nak buat animation, mesti pada keynote lah. Kalau dekat pages memang hanya write je lah. Tulisan sajalah. Tak ada animation lah. Itu je. Okay. So, cikgu, sebab surah, kita ada lebih kepada macam nak buat. Kurang ada 3 minit je lagi. Kalau ada lagi yang teks yang rasa berguna, yang important nak share, boleh ni? Okay. Kita ada 3 minit ada lagi. Ada. Satu ya. Yang ni important. Okay. Mungkin last one kot insyaAllah. Okay. Ini yang semalam cikgu Asniza tunjuk. Okay. Apa yang saya nak tunjuk kat sini, perbezaan kalau kita tambah sikit coding pada latex ni. Kalau cikgu perasan kat sini, okay, ni yang daripada atas lah benda sama. Okay. Dekat sini, kotak dia, kalau cikgu perasan, dia square bracket tu tak penuh. Nampak tak square bracket tu? Komp yang saya buat kat bawah ni, square bracket tu penuh. Perasan tak?
sebab kita ada limit kan, 1012 kan. Jadi kita nak buat kotak kita tu full, full untuk macam ni fraction. So nak buat full macam mana? So, caranya adalah kita tambahkan semua fraction tu. Ha, kita nak cover semua fraction tu. So square tu jadi besarlah bracket kita kan. Yeah, so lebih cantiklah nampak macam ni. Jadi kita tambahkan backslash left and right untuk di sebelum simbol square bracket tu. Okay, kat sini. Kalau sebelum tu maksud saya, saya contoh sekejap. Okay, ni square bracket kita. Right before, kita buat backslash left, sebelah kiri. Right before penutup ni, kena buat backslash right. Ini pun sama. Before pembukaan square kita ni, kita kena buat backslash left. Okay, sebelum kita tutup, kita kena buat backslash right. Okay, saya tunjuk kat sini apa yang saya dah buat. Dia panjang sikit lah kan? Sebab kita ada banyak term, sebanyak operation kat sini. Semua kalau boleh nampak kat sini, ni lepas pada pi, slash left. Kemudian saya ada square bracket. Blah, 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 blah. Before saya tutup bracket tu, saya ada right. Kemudian saya ada superscript, subscript. Sama juga dengan kotak yang besar tu. Fraction tadi kan? So sebelum 16 tu, sebelum square bracket tu, backslash left. Kemudian sebelum saya tutup, backslash right. Okay? So dia akan jadilah square bracket. Backslash left untuk yang bracket tu. Kalau backslash right untuk yang bracket yang kanan tu lah. So dia akan fix pada mengikut fraction lah. Dia especially untuk fraction lah. Ini lebih cantik lah. Kalau kita kerja backslash left dan right tadi, dia akan jadi macam yang tadi lah. Yang mula-mula Cikgu Zura tunjuk tu, dia akan jadi kecil saja. Dan juga limit tu dia rapat lah. 1, 2 tu. Betul. Jadi kalau macam matrices, Cikgu. Kalau nak matrices kan, kalau matrices kita banyak-banyak, contohnya 0, 1, 1, 0, ni kan. Kalau macam kecil dia macam tu lah. Cantik. Nak besar lah. Ya, betul. Kan? Ya, betul. So, kita kena buat macam ni. So, ni untuk matrices. Okay, saya rasa itu sahaja. Untuk changing colour ni, Cikgu boleh snap ambil ni coding dia untuk tukar colour. Simple je. Okay. Dan saya rasa kalau cikgu nak tambah lagi pengetahuan, boleh ke ni website ni, latextutorial.com. Ada banyak kat situ contoh-contoh dan explanation lebih detail lah, sebab latex ni sebenarnya bukan untuk matematik saja, untuk buat jurnal kan, artikel, untuk texting pun banyak dia punya command. Saya rasa itu sahaja penerangan saya hari ni, sharing sedikit yang saya tahulah. Sebenarnya banyak lagi cikgu kita sama-sama explore lah untuk kita perbaiki cara kita menulis equation dan membuat soalan untuk matematik. So terima kasih, saya kembalikan kepada moderator. Okay, terima kasih Cikgu Zura atas penerangan berkenaan dengan latex tu. Saya rasa memang bergunalah untuk Cikgu Max, sebab kita bermain dengan formula, dengan numbers, dengan equations, dengan function. Sebenarnya banyak lagi komand-komand latex. Dia bukan apa, kelebihan latex ni adalah dia tak convert dalam bentuk image sebenarnya. Dia convert dalam macam word juga, macam perkataan-perkataan atau huruf-huruf yang lain. Sebab tu kita bila kita besarkan, dia tak pecah. Dia tak efek. And then kita boleh jadikan saiz yang sama yang kalau kita nak buat soalan tu lah. Okay. So, terima kasih lagi sekali pada Cikgu Azmiza dan Cikgu Zura. Okay, atas perkongsian pada hari ini. Okay, so Cikgu. Ya. Yeah. Cikgu Awi, yeah. Nak perbetulkan sikit lah yang tadi ya. Tadi Cikgu tadi ada tanya kalau dalam keynotes, bila kita animate equation, sebenarnya kita tak boleh guna yang typewriter tu, tak ada. Oh, tak ada typewriter. Just appear je. Ya, tapi kalau kita nak dia dari kiri ke kanan tu, kita just pergi wipe lah. So, pilih dia keluar. Okay. Dari. Okay. So, terima kasih Cikgu Sneza. Okay, sedikit macam iklan lah kan. Okay, so boleh wawarkan pada cikgu-cikgu, pada rakan-rakan cikgu-cikgu di sekolah berkenaan dengan, kita ada lagi 4 subjek yang kita akan teruskan dalam digital learning with iPad ni, transformative remote and home based learning.
So 16, 15 dan 16 kita ada parallel subject, kita ada dua subject yang serentak iaitu sejarah dan biologi, dan juga pada tarikh 18 dan 19 tu juga parallel subject iaitu berkenaan dengan fizik dan chemistry. Okay, so cikgu-cikgu boleh wawarkan, promo-promo lah pada rakan-rakan subjek yang berkenaan lah. Okay, alright. Okay, so Apple. Okay, sebelum kita tamat, kita saya akan bagi pautan borang kehadiran dan maklum balas. Okay, so cikgu-cikgu boleh scan QR code okay, yang disediakan itu. Okay, so sekiranya cikgu ada sebarang pertanyaan, boleh open mic kalau nak tanyalah pada presenter kita pada petang ni. Pukul ada lagi nak kita nak tanya kan, nak share, nak tahu, lebih tahu kan. Okay, boleh open mic. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu boleh tak minta sharekan tadi komen dalam bentuk PDF ke ataupun words? Okay, Cikgu Zura macam mana? Cikgu Zura? Okay, nanti kita akan share link yang berkenaan dengan LaTeX tu. Kita sebenarnya kita dekat Safari, kita boleh search komen-komen LaTeX ni dengan lebih mudah lah. Okay, ada, kita ada website memang LaTeX punya. Kalau cikgu rajin search LaTeX for Max, dia akan keluar lah. Any suggestion, ada beberapa suggestions. For example, like macam Overleaf, overleaf.com, okay, O-V-E-R-L-E-A-F .com. Okay, itu pun ada juga, banyak juga. Sebab memang dia bagi untuk mathematics. So, cikgu boleh buka dalam Safari. Okay, boleh rujuk. Okay. So, and then yang cikgu Zura punya notes tadi, cikgu Zura boleh share kot dalam bentuk PDF kot. Dan share dalam, itu kena minta kebenaran cikgu Zura lah. Sebab note cikgu Zura kan. Saya tak berani nak itulah. Okay, for the Cikgu International School, maybe boleh scan that QR code juga yang bukan MOE punya, yang biasa punya tu untuk kehadiran tu. Okay, maklum balas. So, boleh scan. Untuk yang di QR code di sebelah kanan tu, general lah. Untuk semua lah. Untuk semua. Okay, so mana-mana boleh. Okay, ada lagi pertanyaan, soalan? QR yang kanan tu mohon semua peserta untuk isi ya. So mohon untuk isi semua. Hello sir, when will you send the certificate for the participation? Sir, are you able to hear me? Hello, yeah. When will you send the certificate for the participation? Okay, the e-certificate, I think most probably by next week, hopefully we can send it to everyone, but you have to fill in the form using the QR code on the left. Oh, okay. Thank you very much. Today really, you know, it was really good to LaTeX command. I understand somewhat better. Okay.
LaTeX command in using mathematics for typing and adding the symbols, something like that. Really, okay. It was quite useful, Miss. Thank you very much. All right. Hopefully, it's very will be useful for you and everyone yes, else. Thanks for joining us. Okay, Miss. Okay. Just let me fill in the form now. Assalamualaikum. Boleh tumpang tanya? Boleh. Semalam saya dah daftar. Lepas tu hari ni bila daftar memang dia takkan naik sebab dia dah cakap kat situ maaf nombor kenalan anda telah wujud. Ya betul. Untuk yang MOE kan? Guru MOE. Betul? Ya, ya. Untuk guru MOE, siapa yang dah daftar semalam tak perlu lagi isi yang hari ni. Tapi QR code tu cikgu kena isi jugalah. Yang QR code yang kanan maaf saya. Yang kanan atas tu dalam screen yang tu semua orang isi tapi yang tulis MOE tu kalau dah isi semalam hari ni tak perlu siapa tak isi semalam kena hari ni lah. Okey okey maknanya dua benda yang berbeza lah ni Betul. Cikgu Awi kena letak juga Awi yang MOE tu sebab ada cikgu yang tak isi semalam dia kena isi hari ni. Assalamualaikum. Maaf, cikgu. Hello. Ya. Cikgu, okey. Semalam saya dah daftar dengan MOE boleh, tapi hari ni daftar MOE tak boleh dan yang untuk umum tu semalam saya tak daftar lah. Tapi hari ni pun tak boleh. Macam mana tu? Yang hari ni punya tak boleh. Dia kata tak wujud pula nombor kad pengenalan saya. Tapi yang MOE semalam saya dah daftar lah. Saya dah untuk attendance. Kalau untuk MOE tu dia daftar sekali sahaja. Untuk attendance. Ya betul. Kalau yang MOE. Untuk yang satu lagi QR code tu yang semua orang kena isi yang tak ada masalah sepatutnya sebab hari ni adalah kod yang berbeza tak sama dengan semalam. Jadi kalau yang semalam punya kalau hari ni saya isi boleh sebab yang untuk umum semalam saya tak isi. Oh yang hari ni kena isi jugalah cikgu. Tak saya isi yang hari ni dia kata nombor kad pengenalan saya tak wujud. Ini yang macam mana tu? Sebab kalau untuk attendance. Cikgu, kalau yang type form, type form lah, tak maaf saya. Kalau yang first tu, tak ada type itu pasal IT ke apa? Macam mana? Dia tak ada masalah langsung pasal IC ke apa, isi sahaja maklum. Sebab bila saya masukkan nombor IC untuk isi yang umum tu kan? Dia kata nombor IC saya tak wujud. Padahal semalam saya dah boleh dah guna MOE pun boleh tapi hari ni dua-dua saya tak boleh buat. Tak boleh masuk. Macam mana tu? Nombor IC tu jangan letak hyphen lah. Dia sepatutnya dia tak ada. Sebab dalam sistem ni dia tak ada dia tak relate dengan semalam ke apa. Ya ke? Tapi nanti saya cuba lagi lah. Cuba yang QR code yang kanan yang umum tu yang umum tu. Okey baik. Terima kasih. Cikgu, saya semalam yang evaluation tu saya dapat buat cuma untuk attendance MOE semalam saya tak boleh isi, hari ni pun saya tak boleh. Saya isi dia kata saya dah tanya dengan bahagian yang uruskan kursus ni kan yang bahagian BSTP tu mereka kata cikgu kena rujuk dengan cikgu punya admin di sekolah sebab sepatutnya semua guru MOE kalau dia masuk je dia punya nombor IC dia akan terus masuk dalam sistem KPM punya sistem sebab ni macam kalau mungkin cikgu tak pernah pergi kursus saya tak pasti dah cikgu sebab saya pun bukan daripada MOE kan tapi dia maksudnya bila cikgu scan QR yang MOE tu okay, dia akan terus pergi masuk dalam sistem apa SPLKM tu kan saya tak ingat sistem tu kat situ jadi kalau nombor IC cikgu tak ada dia tak boleh detect
ada kemungkinan saya tak rasa mungkin cikgu tak pernah saya boleh nak kata sebelum ni dah boleh biasa dah ikut cikgu kena dapat sijil online pun tapi cikgu cikgu kena tanya dengan admin di sekolah cikgu. Itu yang pesan semalam lah sebab saya tanyakan isu tu kan. Dia kata kena tanya dengan admin sistem tu, admin sistem di sekolah macam mana. Tapi cikgu yang umum ada kan? Kita yang evaluation tu ada, yang evaluation tu saya dapat. InsyaAllah nanti adalah dia punya iset tu. Okay, terima kasih. Kak Rehat tak ada meeting hari ni? Ha? Kak Rehat tak ada meeting hari ni? Ada tu tadi lari kejap. Lepas tu sempat dah tak balik. Aduh. Tu dah dah balik sekolah dah kan? Kita memang dah lama dah kena ya, kerja kan? Penuh. Ha. Lepas ni habis kena untuk sijil lah kot. Haa, itulah. Nanti sekolah Hafiz. Tak apa, nanti kita bincang dalam. Macam grup je. So far, okay. Tadi ada isu teknikal ke tak? Tak ada. So, alhamdulillah, hari ni tak adalah yang kata yang sangkut-sangkut. Tapi ada lagging sikit-sikit tu biasalah kan. So, hari ni ramai so far. Apa dah? Orang hari ni ramai balik merentang. Maksudnya? Itulah. Rasa yang ramai dah balik kampung. Tapi so far still lagi ramai kan, 69 tadi last. Saya tengok tadi. Boleh tahan, alhamdulillah. So, congrats Awi. Okay, thank you kawan. Okay. Siapa seorang lagi? Azura. Dah boleh tidur lain dah. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Please give you guys a very good ni. Bila kita dah buat ni, kita rasa ada lagi more things lah yang kita can do . So, hari ni betul lah. Hari ni 71 actually. I was watching the 71. Numbers. 4 nampak 71 alright. And I think the participant are happy kalau kita tengok dia orang punya feedback tu. Kalau boleh capture sikit lah feedback tu. Okay. Ambil gambar ke. Awi boleh print out ke dia punya feedback tu? Feedback kat mana? Dekat chat. Oh, dekat chat ni. Dia ada kaedah tak? You boleh sebab ada setengah tu dia boleh you can get a copy of all the chats. Yang ni tak sure. Okay, tak. Dia tak pasti. Saya boleh screenshot dia yang my punya Mac ni lah. Yang mana yang ada lah. Screenshot je lah kan. Maksudnya chatting ni punya kan? Saya rasa it's good to take down dia punya feedbacks and dia punya ni lah. Sebab saya rasa dia orang ni this is something yang orang kata to prove that you have done a really good job. Sebab I've been all the time orang akan tanya what orang punya comment and opinion. This is good that we receive this comment and take note of the comment. Dan kita harap yang the next session tu nanti is going to do really well lah. So we have decided to use Webex juga . Ya. Okay lah. And kita minta kalau boleh Awi poster tu keluar serentak so that orang tak confused. Ya. Zura ada kan? Satu. Zura ada ke? Rasa macam dia terkeluar tadi. Dia kata dia tak tahu kenapa dia terkeluar. Saya maklum pada Zura untuk take note semula tu. Okay. Sebab kalau boleh kita keluarkan serentak 4 sekali so that orang tak confused lah. Yes. Lepas tu kita boleh boleh nak sebar luas lagi lah dekat guru-guru lain. Okay, boleh. Sebab nampak ni cikgu MRSM kurang ni, tak ramai. Maybe balik ramai balik kampung ke meeting ke mana tu. Hari ni semalam it was such a hit jugalah you all sebab ramai yang sampai tak boleh masuk kan. 100 lebih. Dua Zura masuk lah? Ada masuk. Zura, are you here? Yesterday rasa orang a bit ni sebab tak boleh masuk. Ya, ramai betul. Kan? Maybe dua orang pun macam
tak boleh nak masuk sebab tu dia macam disappointed. Kali ini dia tak confident nak masuk. Tak confident nak masuk lah. Tapi macam macam semalam pun ada juga yang apa tu minta tunjuk jugalah a few drawing. Tak boleh sebab ada yang macam baru beli iPad 2-3 hari. Kalau macam tu, Awi dekat dalam slide ni kena masukkan kita punya link Padlet tu. Yang lepas-lepas kan. Link Padlet. So, some people they like to have to take their own sweet time, tengok balik apa semua nak buat. Sure kan. Ada buat ni tak? Dia letak dan maybe sure dah create satu. Dia dah letak dekat YouTube kan? Maybe kita boleh bagi link itu ke? Mana ke? Kumpulkan satu tempat kan? Bagi semua. Sebab YouTube tu YouTube je. Tapi kita letak dekat Padlet. Kita bagi link Padlet. Sebab link Padlet okay. akan pergi link Padlet tu pergi ke YouTube dia juga. Okay. Link Padlet kan? Dia boleh pilih. Dia boleh pilih dari situ. Yang mana dia tak belajar lagi, dia boleh pilih dari situ lah. Oh, dah tengok lom yang Padlet tu. Cik. Okay. Tentang korang pun dah tengok. It was, I think Padlet tu kena share. Okay, boleh. Padlet tu is so important. Sebab bila daripada Padlet tu, kita bagi satu link saja, tapi dalam tu dia akan ada dapat semua. So bila dia nak tengok, nak belajar yang mana, dia just click lah that one. Macam tu. Padlet tu dekat MyPlet kan? Padlet yang Kak Rehan buat tu, yang kumpul tu. Dalam Telegram Maplet tu, Maplet. Siapa lah kita dah pin kat situ. So nanti kita tu. Zura dah connect belum? Belum. Tak ada masuk. Tadi? Ada tapi tak. Nama ada. Nama ada. Dia tapi tak dapat. Tengah tunggu connecting eh. Connecting tu kot. Tak apa, nanti saya maklum lah pada Zura untuk buat poster tu. Secepat mungkin lah. Nanti you all kena tengok satu benda, because bila dia daftar awal dia ingat dia boleh masuk tau kemarin ni. So we have to look at whether they should have daftar awal or not yang itu. Macam mana? Kita you all dah so yang main yang besar tu kita release semua. So ramai yang daftar awal they thought that they will receive info of the link. Jadi a bit confused dekat situ. So semua daftar. Jadi lepas tu dia tak dapat the link lah. Tapi sekarang ni dekat link tu saya dah edit sikit yang awal daftar tu. Mungkin untuk Cikgu Max ni dia dah terlepas lah. Cikgu Max dah terlepas. Cikgu yang daftar selepas ni, kalau benda dia dipanjang lagi, saya terus letak dekat bawah tu. Ada Telegram Maplet dengan Telegram ATC. So dia join terus lah. Dia join terus, jadi info kita akan masukkan kat situ lah. Kena tulis tu lah. Info on the status of the session tu dia kena tengok daripada group. So that dia tak hilang lah. Vote tiga tempat, satu Facebook, satu Maplet, satu ATC. Sebab kalau tidak nanti dia lost. Slide yang sebelum ni slide apa? Sebelum slide maklum balas ni. Oh tak ada, itu slide yang apa? Apple. Oh Apple Teacher eh? Yang ni ya. Apple lah ni. Center. Yang ni yang purple ni. Okay. Sebab saya rasa dekat slide yang last tu, yang lima tu, dia ada untuk maklum balas. So saya rasa dekat bawah QR code tu kena macam letak tajuk bila mohon isikan borang yang tertera di pautan di bawah. Nampak bawah je, tak nampak. So yang Maplet punya apa tu? Sebab dia bagi, betul ada link. Tapi QR code tu dia tak refer tu. Mungkin kena buat macam ni lah. Kalau QR code tu maknanya semua peserta isi. Yang MOE ni hanya untuk MOE. Nak makan luang ke? Banyak. Sekali sahaja macam tu kan. So, Malaysia tu nanti next deck orang lain pula. So mungkin dia pun apa kita kata? Tak. Terlupa nak sebut. Okey. Nanti saya Nanti adjust lah supaya dia apa tu?
quite sikit. Dan tambah slide lagi satu, QR code terus untuk group Maplek. Yang ni. Maksudnya ada yang tak lagi. Okay. Nanti kita tambahlah untuk next time. So that, dengan group FB tu juga. Apa tu professional learning tu? ATC. Dua. Itu bukan ATC yang Facebook tu. Oh, FB je. Okey. Maksudnya dua lagi lagi lah. Okey. Alright. Tiga, maknanya tambah dekat maknanya slide yang ke-6 lah kan. Maknanya group yang kita nak galakkan cikgu join so they dapat more info. Eh, mana dia ni? Tak apa, nanti saya akan maklum lah kot dalam group tu. Sebab each subject nanti kan dia akan tentu sendiri kan, moderator tu kan. So siapa yang perlu moderator slide ni lah. Bukan, slide ni kena buat betul-betul elok-elok supaya share kepada subjek yang lain. Itu maksudnya. Ya, yeah, betul lah. Moderate. Saya siapkan dulu slide tu, saya share dalam group tu lah nanti. So, siapa yang betul. Moderate dia sambil je lah nanti. Dia kena update lah kan, untuk yang dia punya itu, macam tu je lah. Okay. Okay, Arah. Zura, saya masuk dalam. Belum tak dapat dia rasanya. Pas. Tak ada dia pun. Awi. Dah, ni. Dah masuk lah. Azura, okey. Awi? Ya. Dia kat. Wambang. Azura. Ya. So guys, kita discuss dalam group ya. Ya, okey kak kawan. Nanti kita discuss. Saya jangan tunggu participant di sebuah orang ni lah. So, mana dia dah settle, boleh awak punya meeting lah. Okay. Thank you semua. Thank you. Alright. Well done. Okay, alright. Okay, bye-bye. Bye. Congratulations. Oh. Bye. Thank you. Okay. Dah. Apa? Bapa buat salin kena salurkan. Ada lagi tu? dia tak perasan, dia tak keluar lagi kot. So Awi. Ya. Kita tak tunjuk ipak. Ah, lupa. Apalah nantilah. Ada. Apa sebab itu yang menarik kan, dia nampak buku kan. Terlupa. Sebab sebab dalam grup apa tu, dalam grup APC tu tengah kecoh pasal buat nota apa sendiri kan, mana book sendiri tu. Pages boleh buat book tu kan. Lupa. Tak apalah Kak As boleh apalah. Convert. Macam ni Kak As convert je yang kita buat tu. Lepas tu Kak As share je dalam bentuk EPUB tu. Kak As katalah ini hasil daripada yang tadi, yang pages kita convert dalam bentuk EPUB. Tu Kak As. Tapi kalau share EPUB tu dia boleh eh? Boleh. Animation buka. Tadi dia akan jadi macam animation drawing tu. Dia akan jadi tak, macam maksudnya itu. Orang lain lah. Boleh, yang lain kalau tu. Kalau dia pakai iPad terus memang boleh buka. Tak ada masalah. Buka buku tu lah. Apalah awak pun boleh buat kan. Tetap apa nanti saya tukar convert dalam bentuk EPUB nanti itulah. Saya try share. Okay, alright. So, okeylah. So akak leave meeting jugalah. Okay, alright. So, ada. Thank you Awi. Yang masih okey sama. Cikgu-cikgu yang masih mengisi borang. Ada saya. Saya akan end meeting dahulu. Pink color. Pink color. Boleh bagi saya nama. Banyak pun. Sebab apa ada je banyak buat. Apa? Baru. Akhir apa pergi tu? Ambil. Nampak.
Makan buah ni dia tak nak pun. Saya kata tak nak pun. Saya Hmm. Ada orang report? Kaki jina lah. Depan, kaki depan.